حسن السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar yang dirahmati dan dikasihi sekalian, alhamdulillah syukur kepada Allah kita masuk ke ayat 30 dan 31 serta 32 dari surah Rum. Bagi mereka memiliki tafsir yang kasir turun buka pada jilid yang ke-7 ke surah 236. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Faqim wajhaka lid-dini hanifa, fitratallahi allati fatara nasa 'alayha, la tabdila li khalqillah. Zalikat dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la an ya'lamun. Munibina ilayhi wattaqu wa, wa aqimus salah wa la takunu minal minalladhi nafarraqu dinahum wakanu syi'a kullu hizbim bima ladeyhim farihun sadakallahu'l-azim maka hadapkanlah wajahmu dengan lurus kepada Allah SWT iaitu kepada agamanya tetaplah atas fitrah Allah yang telah menciptakan manusia mengikut fitrah itu tidak ada perubahan pada fitrah Allah itulah agama yang lurus tapi kebanyakan manusia tidak mengetahui dengan kembali bertawabat kepadanya dan bertakwalah kepadanya dan dirikan salat dan jangan kamu termasuk orang yang persekutukan Allah SWT iaitu golongan yang mencah belahkan agama mereka dan mereka menjadi beberapa golongan. Setiap golongan itu merasa bangga dengan apa yang ada pada golongan mereka. Perkataan fitrah ni menggunakan huruf tak maftuhah ataupun tak mausutah. Namun, dalam kiraan Ibn Kathir, Abu Amr Al-Kisai ketika wakaf tetap menyebut huruf ha. Maknanya, kalau dibenti di situ fa'aqim wajah kalidini hanifa fitrah. Maknanya, tidak dibaca fitrat. Walaupun tulisannya tak maftuhah. Seperti Allah yang telah sejelaskan seluruh ini, mengikut dua penjelasan dikemukakan dalam kitab Al-Burhan. Kenapa fitrah ni dibaca dengan balai atas? ini dalam bahasa Arab kalau kita pelajari dengan adanya satu fi'il yang ditakdirkan di situ iaitu dalam bahasa Arab kalau kita belajar berarti itabi' fitrat Allah ikutilah fitrah yang Allah jadikan itu maksudnya itabi' ad-din maka dibaca nasab sebagai maf'ul mutlak iaitu kalau kita lihat dalam penjelasan bahasa Arab di sini fatarallahu fitratan ini juga satu bentuk Arab yang boleh kita lihat kemudian dalam ayat ini kalau kita perhatikan fa'aqim wajah di Hanifa. dalam kalimah ini terdapat istilah yang dipanggil dalam majas Zikru juzuk wa iralatul kul menyebut sebahagian tapi yang dimaksudkan adalah keseluruhan maknanya kat sini tawajjah ilallahi bi kulliyatika hadaplah wajahmu kepada Allah dengan keseluruhan tubuh badan kamu jiwa raga kamu ni kalau kita perhatikan fitratullah illati fatarana 'alaiha ni juga satu bentuk daripada dipanggil jinas istiqak iaitu perkataan fatara dengan fitrah. Dalam kuliah lalu telah dibentangkan kepada tentuan bahawa perintah Allah di sini supaya ikutilah agama Islam yang lurus. Secara tulus, ikhlas, secara holistik, secara murni, Teguhlah atas agama itu wahai Muhammad SAW dan orang yang mengikuti kamu, Hanifah dalam keadaan istiqamah, lurus. Al Kemudian Allah nyatakan Fitratullah Allah ilati fatarna sa'alayah. Itu merupakan naluri ataupun dasar yang telah ditapkan oleh Allah. Dia menciptakan kamu mengikut dasar tersebut. Maka kesedaran perhambaan kepada Allah SWT itu menyebabkan dia menerima maknanya dengan sifat istislam yang tam yang sempurna insaf atas perintah Allah SWT menghayatinya mengikutinya rasa dengan rasa cinta rasa rindu la tabdila li tiada siapa pun yang boleh mengubah fitrah Allah SWT kamu tidak boleh mengubah agama Allah SWT dengan membuat buatan syirik dhalika dinul qayyim itulah agama yang diperintahkan untuk diikuti fitrah dalam erti di sini millah <tik> fitrah berarti Islam yang Allah jadikan agama yang lurus yang tiada sebarang bengkok padanya tiada penyimpangan padanya Lalu Allah menyatakan walakin kina aksaranah sila ya'lamun ya Walaupun ia lurus Walaupun ia penuh dengan padanya ada segala jawapan yang terbenam dalam fikiran mereka tak ada penjelasannya dalam kitab-kitab mereka ikuti pandangan-pandangan ideologi semua ada penjelasan di situ tapi sayang mereka tidak mahu mengikutinya inilah yang berlaku pemulaan pada golongan yang engkar ni adalah kaum Quraisy kota Mekah jadi muslim-muslimat hati dan dikasih sekalian Tahir Ashur ulama' terkemuka dari utara Afrika dalam tafsirnya yang tajuk Tahrir Tanwir itu menguraikan perkataan fitrah ni membawa pandangan para ulama' yang dekat dengan beliau beliau ni daripada utara Afrika dekat dengan Andalus dahulu di Andalus ada seorang pakar tafsir namanya Ibn Atiyah yang menjelaskan bahawa fitrah ni adalah keadaan ataupun kondisi penciptaan yang terdapat dalam diri manusia menjadikannya berpotensi dengan fitrah itu membezakan sesuatu itu benar atau sesuatu itu salah macam sifat tamis jadi fitrah ni kata Ibn Ashur adalah unsur yang terdapat dalam sistem yang Allah nugerahkan kepada makhluk secara built-in sifat ini bahawa fitrah manusia adalah apa yang diciptakan Allah dalam diri mereka yang mana mereka bukan saja ada jasad tapi ada akal ada jiwa jadi manusia berjalan dengan kakinya mengambil kesimpulan dengan mengaitkan dari surut fitrah akliahnya. Sebaliknya, mengambil kesimpulan akliah daripada satu perkara yang bertentangan, bukanlah fitrah akal manusia. Jadi, memastikan apa yang disaksikan di mata sebagai hal yang mempunyai tanda kewujudannya. Sebagaimana akal yang Allah jadikan. Jadi, demikianlah kalau kita lihat, beliau ni bawa pula pandangan Ibn Sina yang berikan ilustrasi bahawa makna fitrah ni seandainya seorang manusia lahir dalam keadaan sempurna akal, tapi dia belum pernah mendengar satu pendapat pun, tidak juga meyakini satu mazhab pun tidak bergaul dengan sesiapa pun Lalu dia mengambil beberapa kondisi Dan menggambarkannya dalam benak fikirannya Berusaha untuk meraguinya Maka bila dia ragu Berarti fitrah itu tidak mendukungnya Tapi bila dia tidak dapat ragu Maka itu merupakan fitrah Inilah kata Ibn Sina Seorang ahli falsafah Islam yang terkemuka Bahawa potensi akal yang memang telah dibentuk Dilahirkan bersama dengan keakhiran manusia Yang bolehkan untuk dia berfikir Jadi dalam ayat ini Al-Quran telah pun letakkan satu asas Iaitu fitrah manusia Fitrah ni adalah merupakan fitrah Rasa, tuntutan, kecendungan Untuk beragama Untuk ikut satu kebenaran. Jadi ayat ini kalau kita lihat dikaitkan dengan agama iaitu Islam. Inilah agama yang lurus. Saya ternyatakan kalau kita lihat tafsir Al-Qurtubi sebagai contoh yang begitu panjang huraian yang dikemukakan mengenai dengan fitrah ini. Jadi madailah untuk kita faham bahawa fitrah ini tadi adalah prinsip kepercayaan akidah Islam yang memang terbentuk dalam akal manusia untuk menyatakan kebenaran, untuk mengikuti kebenaran, menyokongnya walaupun bila lahir ke dunia dan terikut dengan orang kelilingnya maka jadilah mereka ni tersesat dan juga mengikut pada simpang-simpang yang mengeluarkan mereka daripada milah. Kan itu kita lihat hadis riwayat Muslim, Nabi SAW alaihi menyatakan wa inni khalaqtu ibadi hunafa kullahum wa innahum atatuhum syaitin fajtalathum an dinihim. Aku menciptakan hamba-hambaku ni sebagai orang yang hanif. Maknanya faham dan juga dalam jiwanya ada perasaan ketuhanan, memerlukan kepada satu zat yang agung untuk bergantung padanya, meminta padanya, merayu padanya untuk kembali padanya kelak kalau mati. Ini semua memang ada dalam hati setiap manusia. Tapi bila mereka hidup dan mula bergaul dengan bagi manusia ya ibu mereka, orang keliling mereka, maka syaitan telah mendatangi mereka fajazalathum 'an dinihim. Syaitan itu telah menjauhkan mereka daripada agama. Dan ini juga maksud hadis yang kita telah bentangkan dalam kuliah lalu, kullu mawludin yuladu 'ala al-fitrah, hatta yakuna abawahu huma alladhani wa widanihi aw yunasrani aw yumajisani kama tuntajul bahi macam jama'a Adtu hisuna fiha min jadah? Setiap anak lahir mengikut fitrah. Hingga kedua orang tuanya yang buatnya menjadi Yahudi, Nasrani atau Majusi. Bagaimana binatang lahir dengan keadaan sempurna, lengkap dan sempurna fizikalnya? Begak kamu dapat padanya ada kecacatan pada telinga atau hidung yang mencacatkan jalan manusia maka kata Imam Qurtubi dalam konteks ini yang mencacatkan akidah ataupun fitrah yang terbentuk dalam diri si anak adalah ibu bapanya jadi jika akidah keyakinan dan agama yang hak telah pun nyata dan jelas berdasarkan dalil ini dan segala sifatnya telah dijelaskan oleh Allah bentuk-bentuk kebatilan -bentuk yang telah kita huraikan dalam kuliah lalu maka ikutlah agama Allah ni yang bersifat Hanafiah ni bu'ithu bil Hanafiyati samha aku diutuskan bawa agama Nabi Ibrahim yang bersifat lurus yang banyak toleransi padanya yang banyak keringanan dan kemudahan yang Allah kurniakan bersama-sama dengannya jadi inilah milah Nabi Ibrahim yang telah menunjukkan kepada kamu cara beribadah kepada Tuhan kamu inilah agama yang merupakan fitrah yang lurus yang terbentuk daripada kelahiran seseorang itu kerana Allah telah menciptakan mereka atas naluri untuk mengenalinya mengesakannya tidak menyembah melainkan hanya kepada Allah SWT ini merupakan perintah kepada Nabi SAW dan otomatik dia merupakan perintah kepada umat baginda jadi dapat kita lihat ini menunjukkan tentang kemurnian dan kesucian asal makhluk ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bahawa Allah yang menjadikan manusia membentuk naluri untuk mengenalinya dan ini merupakan apa yang dipanggil sebagai fitrah tadi iaitu rasa tegur dan konsisten bahawa nak mencari Allah Subhanahu Wa Taala mengikuti perintahnya tak ada siapa pun yang boleh mengubah ketetapan Allah itulah tabdila li khalqillah. Kalimah ni mengandungi larangan la tabdila li khalqillah. Ni berita tak ada siapa boleh mengubah fitrah yang Allah jadikan tapi dia mengandungi makna annahi makna larangan. Jangan kamu mana-mana menukar ciptaan Allah ni yang bersifat dengan fitrah membawa kepada perbuatan syirik. Ini adalah dalil yang menunjukkan bahawa sebenarnya makhluk diciptakan Allah memiliki naluri dan sifat alamiah yang memang tercipta dalam diri manusia itu kecenderungan kepada akidah yang benar. Bahawa akal manusia asalnya dicipta oleh Allah dalam keadaan bersih. Kemudian terjadi perubahan penyimbangan kerana pengaruh-pengaruh yang kita gambarkan tadi circle yang dia bergaul dengannya kerana hawa nafsu kerana mungkin kerana orang yang tertentu yang mempunyai pengaruh dalam hidupnya atau mungkin mengikuti warisan tradisi tradisi yang batil dan bertaklid mengikut satu benda dengan membabi buta apa yang lakukan datuk nenek moyang diikuti dipatuhi tanpa berfikir maka ini dia merosakkan fitrah yang Allah jadikan itu jadi telah saya bawakan pandangan ahli falsafah Ibn Sina seperti dikemukakan oleh Imam Tahir Ibn Ashur dan tafsirnya soalan mereka bertanya bagaimana pula kedudukan anak-anak orang kafir yang dilahirkan dan kemudian mati itu silam-silam di mulia Allah sekalian anak-anak kaum simin yang mati sebelum sinat taklif ataupun tamis ataupun sejak kecil lagi maka mereka ini ajma'a al umma hala anna man mata min atfal muslimin fa min ahli jannah li annahu laysa mukallafan kata al imam nawawi dalam syarah muslim bahwa mana-mana anak yang lahir dan kemudian mati sebelum umurnya mukallaf ijma para ulama mengatakan mereka itu masuk syurga wa amma atfal kufar fa fihim khilaf wal azhar annahum yumtahanun yawm al qiyamah adapun anak-anak orang kafir dalam masalah ini ada khilaf para ulama al azhar kata al imam nawawi mereka itu akan yumtahanun akan di akan diberi ujian untuk mereka wallahu alam kalau kita lihat ini, ini merupakan satu asas daripada akidah yang mana Nabi SAW sendiri pun pernah menjelaskan Allah wa ala ma kanu amilin contohnya riwayat Bukhari yang juga Muslim bila ditanya kepada Nabi SAW tentang anak-anak kaum musyrikin yang mati kecil ni maka Nabi telah menjawab Allah lah tahwi tentang apa yang berlaku pada mereka apa yang mereka lakukan bagi kita orang Islam sesuai lah dengan apa yang dikatakan oleh Imam Al Tahwi dalam akidah tahwiyah wala tathbut qadamul Islam illa ala zahri taslimul istislam wa marama ilma ma khudhira minhu ilmuhu wa lam yaqna sin fahmu hajabahu maramuhu an khalis at tauhid wa safi al ma'rifah wa sahih al iman fa yatazabzabu bayna al kufri wal iman wat tasdiq wat takzib wal iqrar wal inkar mawsusan ta'ihan shakan la mu'minan musaddiqan wala la jahidan mukadziban ketika mengetahui berkaitan hal ini apa saja yang kita lihat dalam Islam dalam perkara-perkara bersifat semikian kita tidak mampu untuk menetapkan satu ujar, melainkan ia padu kepada lain. kerana sifat kita orang Islam ni madailah kita katakan, at taslim wal istislam siapa yang mandai-mandai berkata -mandai, satu perkara yang dia pun tidak tahu maka sebenarnya dia telah pun terkeluar daripada apa yang dimaksudkan sebagai tauhid yang mana sifat itu adalah sifat orang beriman membina keimanan itu di atas dasar sami' wa kita dengar kita taat apa yang tidak nyatakan kita menyerahkan hal itu kepada Allah SWT jadi Allah SWT ni kita belajar dengan surah Al-Anbiya dulu dalam ayat kedua tiga la yusalu amma yafa'lu wa hum Allah tidak ditanya tentang apa sahaja kehendaknya dan apa sahaja ketapannya mereka yang tanya oleh Allah SWT itu juga dalam surah al ayat ke-68 a'udzubillahi minasyaitanirrajim wa Warabbuka yakhruku ma yasha'u wa yakhtar Ma kana lahumul khiyarah Subhanallah ya ta'ala amma yusikun Allah menciptakan apa yang dikehendaki Dan dia memilih Dia buat pilihan Kita semua manusia tidak ada pilihan Itu ketapan Allah SWT Kita juga dalam surah Al-Ahzab Ayat kita pun Allah menyatakan Na'udzubillah yuna syaitanir rajim Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin Iza qadallah wa rasuluh Amran ayyakuna lahumul khiyaratu in amrihim Wa wa ya'asillah wa rasulahu Faqadallah dalalam mubina Tidak patut bagi seorang beriman Lagi atau perempuan Allah menetapkan atau rasul yang menetapkan satu perkara dia kata tidak saya ada pilihan lain tidak boleh seperti itu maka madailah untuk nyatakan bahawa anak-anak orang Islam yang mati kecil sebelum sinat taklif maka mereka itu bi ijma'il ummah dakhal jannah masuk ke dalam syurga manakala anak-anak orang kafir yang mati sebelum sinat taklif Allah yang mengetahui keadaannya wal azhar kata lima Manawi yang paling zahir dalam bahasan para ulama itu mengatakan mereka ini akan diimtihan akan diberi ujian ini. memang Allah meletakkan mereka itu lahir dalam keluarga mana sekalipun itu tak menafikan tapi kata prinsip yang telah kita pelajari seperti penjelasan oleh Alimah tahawi yang saya nyatakan tadi insyaallah saya akan huraikan lanjut dan kuliah akan datang wallahu alam wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa wa baraka wasallam alamin wa barakallahu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh